Alamak, dia terbalik pula. Sekejap. Alright, ngam. Okay, ngam. Okay, nampak slide eh? Alright. Computer dah. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Okay, sebelum saya teruskan, ada Mr. Cheng, Iskandar, Nas dengan Yasir. Okay. Lepas tu, sekejap. Mana punya. Susah pula macam ni. Jadinya. Sorry eh, sekejap eh. Slide show. Ini tegak keren. Kacau. Pula tengok macam ni je lah. Senang sikit. Kalau nak type kat Telegram lah, senang. Tak apa. Kalau macam gitu, tak payah type kat Telegram. Kalau ada apa-apa, nanti type dekat Zoom group chat. Okay? Sebab selalu saya pakai 3 monitor ni, 2 monitor je. So tak berapa biasa sangat. Sekejap eh. Kena setting balik. Okay, ngam. Alright. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama sekali saya kenalkan diri saya. Nama saya Abah Furqan ataupun nama saya Ahmad Farizul bin Babu ataupun lebih dikenali sebagai Abah Furqan dalam this industry. Alright Cheng, thank you. Mr. Cheng boleh fahamkan bahasa Melayu? Kalau nanti ada yang tak clear ke tak faham ke, beritahu. Sebab memang normally kita. Okay, good. Very good. Alright, so untuk webinar kali ini, sebelum you guys pergi kelas, you akan ada beberapa webinar. Yang pertama yang asas ni, yang hari ini dan esok ada satu lagi webinar untuk kita tahu a little bit about apa itu CPO, a little bit about technical chart yang asas, you guys tahu ke macam mana nak find the support and resistance, macam mana nak cari trend line, macam mana nak tahu candlestick reversal pattern. Dan yang esok untuk kita go through about our platform, order types dan beberapa term about futures market lah. Lepas tu you akan ada webinar lagi dengan Cikgu Wafi. Dua webinar ke empat webinar, saya pun dah tak ingat. Then baru you go to the class dia lah, yang untuk belajar habis-habisannya. Okay, so walaupun ini asas, hari ini dengan esok adalah asas, tapi for those yang tak faham, nanti sila tanya. Sebab apa? Sebab kalau yang asas nanti you tak faham, nanti you, yang Cikgu Wafi ajar, nanti lagi susah you nak faham. Okay, alright. So, saya percaya Mr. Cheng dah ada experience dalam trading SBO. Iskandar, Nas, Cik Rahman dengan Cik Yasir, Cik Iskandar, Cik Nas. Siapa yang hari ini hadir tapi dia tak pernah trade CPO, dia tak pernah trade saham, dia tak pernah tengok chart? Ada tak? Ke semua start? Okay, Cik Nas ada experience lagi. Pernah trade apa-apa tak? Saham ke apa ke, okay. Sekarang trade forex, okay. Market wala should be about the same, just dia punya technical term macam lain-lain sikit. Cik Rahman macam mana? Mr. Cheng pernah trade CBO kan? Pernah trade saham je sebelum ni, pernah tengok, okay. Nas pun, of course, kalau dah pernah trade saham, mungkin dah pernah tengok chart at least. Right, Cheng dah, okay. Macam mana dengan Cik Rahman? Dengan Cik Yasir? Dah pernah trade ke? Type dekat chat tu. Chat Zoom. Okay, pernah. Okay, Cik Yasir pernah. Okay, good. Cik Rahman? Iya ke? Ya, betul. Sebab saya nampak tadi ada seorang yang ada code.
Saya lupa. Just you belum dah pernah trade ke belum. Sorry lah. Kadang-kadang ramai sangat tak ingat. apa nama. Rahman saya tak pernah. Cik Rahman tak ada apa-apa experience dalam trading. Okay, okay. Tak apa, Cheng. Nanti after this, I akan bagi slide. Akan bagi recording webinar yang hari ni. You boleh go through balik. But for you yang dah pernah trade CPO, I don't think will be a problem dekat you. You just kena tengok part technical je nanti. Technical tu ada something yang kita share about candlestick reversal. Yang tu you try hafal lah. In the end, lain-lain, I think it should be okay. Okay, tu so kita mula. So a little bit hari ni yang kita cover dan masuk technical. First CPO ialah kontrak niaga hadapan minyak sawit mentah dia dalam ringgit Malaysia, because of course dia ada dalam ringgit USD juga. Dah dagang lama dekat Bursa Malaysia, memberi tanda aras global bagi pasaran minyak sawit mentah sejak 1980. So more than 30 years, dah lama eh. Lepas tu, ianya niaga hadapan komoditi ni dah jadi satu titik rujuk bagi pemain pasaran dalam industri minyak makan dan lemak. Bukan sahaja di Malaysia tetapi global. Okay, CPO kita lebih popular daripada bursa Malaysia kita yang saham tu eh. Sebab dia adalah unique item yang orang gunakan untuk trade. Right? Perjanjian jual beli kontrak. Standard commodity, okay, dia standard, dia ikut Bursa Malaysia punya rules lah yang ditetapkan. Dia kalau kata Bursa Malaysia dah tetapkan satu lot adalah 25 tan, maknanya satu lot minimum 25 tan lah. Satu lot lah, you tak boleh nak beli half lot ke 0.1 ke, macam forex, you boleh beli 0.01 lot lah, 0.1 lot lah, dia tak standard. Futures market, go through the real exchange, dia standard. Okay. Lepas tu, ini kalau siapa nak tahu gambar rajah crude palm oil ataupun minyak sawit mentah eh. Sedikit analogi tentang futures market. Daripada peladang, kebun kecil ataupun FGV, IOI, Tandabi yang ada sawit. Diorang supply. Okay. Pembuat minyak masak pula. Nak, kita panggil refineries oil, dia nak, dia perlukan minyak ni untuk diproses menjadi minyak masak. Okay, antara supply and demand lah. Jadi apabila peladang bertemu dengan pembuat minyak masak, dia orang boleh deal antara satu sama lain. Tetapi ada kemungkinan shortage of supply. Okay, demand tak mencukupi dan sebagainya. So apa yang dia orang boleh buat adalah melalui real exchange Bursa Malaysia, trade dekat sana. Okay. Ini yang siapa yang main fizikal lah. So untuk orang yang macam kita ni adalah traders ataupun kita panggil speculators yang buat, yang trade futures market ni adalah disebabkan oleh apa nama, nak difference tu lah, nak profit different daripada perbezaan mata tadi. Okay, sebagai contoh, pelabur satu membuat belian, dia call FBR, dia FBR dia saya lah, okay, ataupun broker dia. Manakala pelabur dua membuat jualan, dia call FBR ataupun dealing desk dia. Dan proses matching order itu berlaku di Bursa Malaysia. Okay, tetapi ini traditional way. Sekarang ni orang dah tak call lagi dah. Okay, FBR pun kadang-kadang tak ada dekat Panfis, tak ada dekat tempat PBC, sebab everything dah online. You can key in online, pakai mobile boleh, dah laju, dah lagi cepat, lagi pantas, lagi murah. Okay, sebab kadang-kadang you nak call pun tak, belum tentu lagi biar you boleh angkat, ataupun tengah dia tengah engage dengan orang lain buat buat kerja lain dan sebagainya lah. So it's difficult untuk pasaran futures market yang laju ni untuk you menggunakan traditional way ni. Agak sukar. Kalau saham okey lagi, sebab saham you tahu dia gerak, pergerakan dia lambat. Tapi futures market, especially kalau foreign, crude oil ke, very fast. Memang you kena key in sendiri. Kalau you panggil untuk nak key in, you baru nak angkat telefon, nak tekan nombor ataupun nak call tu, harga dah berbeza. Okay?
So tu contoh dia. Okay, apakah kelebihan-kelebihan pasaran hadapan ni? Yang pertama, dia fokus kepada satu produk lah. Kalau kita trade CPO, kita trade fokus CPO saja. Dan ada orang kalau dia trade crude oil, dia trade crude oil saja. Ada orang trade soya, soya saja. Ataupun kalau ada orang dia trade CPO siang, malam dia trade crude oil ataupun soya, still 2-3 produk saja yang dia kena fokus. Okay, kalau saham, you ada banyak, lebih daripada 1,000 counter dekat Bursa Malaysia saja dah ada lebih daripada 1,000. Belum masuk New York Stock Exchange lah, apa nama, Nasdaq dan sebagainya. So, lagi banyak yang you kena buat pemilihan, lagi pening lah. Tak tahu mana satu yang nak gerak, you ada conflict of interest dan sebagainya. Okay, lagi satu advantage ini pasaran dua hala. You boleh buy kalau market bullish, you boleh sell kalau market bearish. Tak ada masalah, market jatuh tak boleh buat duit. Macam saham, market jatuh biasanya kita hold lah. Ataupun kita cut loss sajalah. Macam itulah. Tapi kalau CPO ataupun futures market, you boleh tukar kepada sell position. So bila you tukar kepada sell position, harga jatuh, dah kat bawah, you buy back untuk close position. So you dapatlah profit tu. So lebih mudah. Ianya kecairan yang tinggi pada setiap masa, tak ada masalah volume tak cukup ke, ataupun dah beli banyak-banyak macam saham, hari ni je volume tu naik, esoknya saham tu dah tidur dah, nak jual pun, orang yang queue nak buy pun tak ada masalah. Okay, CPO kalau you trade bulan yang betul, kontrak bulan yang ketiga, dia tak ada masalah dari segi volume lah. Memang volume sentiasa ada di bulan yang ketiga. Kalau you nak trade bulan yang keempat, lima dan keenam yang atas lagi boleh, tetapi volume masih lagi kurang. Tetapi, dan kita tak galakkan you trade bulan kedua lah. Bulan satu of course tak boleh lah sebab dah dekat dengan expiry. So volume tu memang dah tak ada. Kalau you sangkut masalah, nanti kena ambil fizikal dan sebagainya. So memang kita tak nak benda-benda ni berlaku lah. Okay. So kos yang tetap sama, saham pun biasanya tetap. Dia cuma berubah dari segi percentage. Keuntungan daripada pelaburan CPO, kalau nak tahu, adalah bebas cukai. So kalau kata you buat profit daripada RM10,000 jadi RM100,000 ke, tak perlu risau lah LSDN ke, nak kejar ke apa ke. You just tunjuk you punya monthly statement CPO, tak ada masalah. Okay, kalau kata tiba-tiba duit banyak sangat dalam bank, ada badan-badan tertentu mencari, tak ada masalah, you tunjuk you punya monthly statement. Sebab saya ada klien yang dah pernah kena. So bila dia tunjuk statement, tak ada apa-apa lah. Dia tahu memang CPO tak boleh kena kan cukai. Okay, ia menawarkan leverage yang tinggi di mana potensi pulangannya adalah lebih tinggi bagi setiap RM yang dilaburkan. Leverage ni maksudnya macam margin. Contoh dengan menggunakan margin yang ditetapkan oleh Bursa Malaysia RM4,500, you boleh beli satu lot ataupun satu kontrak. Satu kontrak ni 25 tan. 25 tan, bayangkan CPO 25 tan, sebenar harga sebenar berapa? So dengan RM4,500 anda boleh beli 25 tan. Maksud dia macam itulah. So that's why kita kata margin itu sendiri adalah leverage. So you boleh untung banyak. Sebab tu satu point RM25 sebab 25 tan. You boleh rugi pun banyak. So kena hati-hati dan kena jaga cara kawalan management, stock loss dan sebagainya lah. Sebab tu nak trade futures market, orang kata high risk lagi daripada besar saham. Jangan salah faham, saya pun buat juga saham equity. Saya dua license, saya buat equity, saya buat saham, saya buat futures. Tetapi futures market ni orang kata lagi berisiko. Sebab itu nak trade futures market, kita kena betul-betul faham lah dari segi risiko, dari segi kawalan modal dan sebagainya. Sebab tu saya suka kalau anda pergi kelas-kelas yang ada untuk tajamkan lagi you punya apa ni lah, trading skill. Okay, dan tak perlu takut, CPO adalah disahkan oleh Majlis Penasihat Syariah Suruhanjaya Security sebagai produk pelaburan yang mematuhi syariah. Boleh rujuk kepada link ni, nanti you dapat slide, you tengoklah muka surat 84 sehingga 88. Jadi tak ada masalah ragu-ragu ke apa ke, tak. SC Suruhanjaya, badan sekuriti sendiri cakap CPO adalah syariah compliance. Okay,
So antara faktor-faktor yang mempengaruhi harga pasaran CPO ni adalah of course demand and supply tu sendiri. Okay, kalau demand daripada negara luar lebih tinggi, of course harganya akan naik. Demand kurang, harganya jatuh. Tapi kalau demand naik, kalau demand naik, tambah pula supply kurang pun harga jatuh. Tapi kalau demand naik, supply naik, lebih kurang sama. Ada based on demand supply. Sama juga kita kaitkan dengan nombor dua, pengeluaran dan penawaran ni. Okay, pengeluaran ni in term of production. Production dia penawaran supply of the CPO banyak, maknanya harga akan jatuh. Tapi kalau kurang, harga akan naik. Tentulah. Okay. Yang ketiga, harga minyak mentah dunia. Sekarang dah nak crude oil dah dekat $80 setong balik. Okay. Benda ni tak relevan kalau masa harga minyak crude oil jatuh. Itu hari parah $20 lah, $25, $30, $40, tak berapa relevan. Sebab relevan dia kalau minyak mentah dunia harga dia mahal, $100 ke $120 setung ke. Ini bermakna orang ada option untuk pergi kepada biodiesel. Okay, biodiesel lebih murah lah kalau dari segi optionnya. Kenapa dia nak pergi biodiesel? Oh, sebab harga minyak mahal. Okay, tapi kalau harga minyak tu sendiri jatuh, macam yang berlaku 2-3 tahun yang lepas, tak relevan untuk orang nak pakai biodiesel sebab minyak murah, baik aku beli minyak je. In terms of quality of course lah, better kan. So itulah antara satu sebab. Yang keempat adalah harga minyak soya dunia. Minyak soya dunia, minyak soya lah. Minyak soya adalah barang pengganti kepada CPO. So kenapa dia effect? Sebab kalau minyak soya naik, harga minyak soya naik, harga CPO pun akan naik. Kalau harga minyak soya turun, normally harga minyak kelapa sawit pun akan turun. Okay. Faham tak yang pasal barang pengganti ni? Okay, good. Sebab kalau tak faham nak explain detail dia, umpama macam ada dua barang yang sama, satu dah mahal, of course kita beli yang murah lah. So bila kita beli yang murah, demand akan ada pula yang murah. So yang murah tu pun akan naik harga juga. Lebih kurang macam tu lah. So dia almost the same, selari lah. Okay, yang kelima, faktor cuaca. Faktor vegetable oil lain effect price tak? Tak sangat. Tak sangat. Sebab yang betul-betul barang pengganti untuk buat minyak untuk minyak masak ni adalah minyak soya, corn ke apa, yang minyak macam minyak jagung, dia orang guna jagung ni, dia orang guna mostly untuk ethanol, untuk benda lain lah, untuk tujuan lain. So yang dua untuk minyak masak ni mostly akan pakai crude oil, palm oil dengan soya oil. So dua ni yang biasa effect. Yang kelima, faktor cuaca. Of course kalau di mana ada jerebu, di situ kita tahu biasanya berlaku kebakaran. Mungkin di negara jiran kita yang ada tempat effects of the production CPO tu sendiri. Dan apabila kacau production, kacaulah supply CPO. So harga pun akan effect. Mungkin banjir besar berlaku atas sebab faktor cuaca, mungkin panas, La Nina lah, El Nino lah. All of these things akan menyebabkan buah mungkin apa dia panggil, FFB orang cakap, dia punya kadar minyak dia tu tak banyak lah untuk dia extract. So boleh effect harga juga. Okay, yang keenam, faktor currency nilai ringgit Malaysia. Kalau nilai ringgit kita jatuh, lebih banyak lah orang akan beli CPO, demand tinggi. Sebab negara-negara luar boleh membeli dengan harga yang lebih murah. Sebab ringgit kita murah. Tetapi kalau nilai ringgit kita naik, CPO punya demand could be less. Sebab dia orang nak beli CPO kena bayar dengan harga yang lebih lah. Sebab nilai ringgit kita tinggi. Itulah. Okay, harap faham eh. Alright, antara produk lain yang ada dekat Malaysia, CPO sahaja yang patut syariah. Okay, FGLD kita ada, volume pun tak berapa banyak dan tak berapa popular lah sangat. Nak cerita CPO je lah yang betul-betul popular dekat futures market ni, dekat Malaysia ni.
dengan FKLI. Tapi FKLI komposit dia sendiri yang T tu tak patut syariah, so tak patut syariah juga lah. F10 ada baru diperkenalkan, tetapi volume pun kurang, dan of course T ni patut syariah sebenarnya dari segi produk, tetapi dia tak ada physical, dia hanya cash settlement. So apabila dia cash settlement, dia jatuh tak patut syariah. Dia tak ada underlying physical macam CPO, betul-betul ada physical. Bukanlah kata kita nak main physical tu, tapi underlying tu ada. Itu yang menjadikan dia syariah. So kalau benda cash settle yang macam produk tapi tak ada barang yang underlying tu, dia just cash settle je, macam dia create CFD lah, contract of difference. Tak syariah. Okay. Antara produk pasaran hadapan yang lain, internasional. Okay. Dekat New York Mercantile Exchange, dekat Chicago Board of Trade, dekat Chicago Mercantile Exchange, kita ada soybean oil, kita ada crude oil, copper, natural gas, corn, platinum. Okay. Semua syariah. Kenapa syariah? Padahal tak ada badan pun cakap dia syariah. Badan cakap CPO je. Kita ambil konsep yang sama lah. Barang tu halal, produk ada physical, delivery. Okay lah. Okay, dia bukan ribawi item. Gold and silver, wheat, dates, garam, bali, tak boleh juga. Sebab dia ada 7 barang ribawi item, tak boleh. Platinum, palladium, okay, tak ada masalah. Dan lagi satu, dia ada physical deliveries. Macam crude oil, dia ada 2. Ada crude oil, ada mini crude oil. Mini crude oil tak syariah. Walaupun margin dia lagi rendah. Sebab apa? Sebab dia cash settle. Dia tak ada physical. Jadi, untuk yang Muslim ni, biasanya produk-produk international ni pun boleh trade. Asalkan kita ambil yang syariah punya produk. Bukanlah kita trade gold ke silver ke, ataupun dinhok ke, ataupun pork belly ke kan. So, tak ada masalah. Dan produk-produk ni pun kalau dah buka account memang boleh trade sekali lah. Maknanya you buka je, you bukan boleh trade saja CPO, you boleh trade produk international ni sekali. Of course dia punya margin and spesifikasi berbeza. Hari ni fokus kita dekat CPO, so kalau katalah ada yang berminat dekat pasaran antarabangsa, ramai yang trade soya juga, ramai yang trade crude oil juga, ramai yang trade copper juga. Copper kurang sikit lah, copper normally company yang buat aging. Natural gas, corn dan platinum. Ini antara produk yang luar yang diorang trade. Yang paling banyak adalah soybean oil dengan crude oil lah kalau produk foreign ni. Okay. Ringkasan spesifikasi FCPO. Ringkasan spesifikasi FCPO. Satu poin atau satu mata ataupun satu tick bersamaan RM25. Kenapa RM25? Sebab satu kontrak ataupun satu lot tadi macam saya cakap 25 tan. Sebab dia kena kali dengan 25 tan, jadi kos lah. Jadi macam tu lah. Kontrak tamat pada 12 tengah hari setiap 15 hari bulan. Okey. Macam hari ni berapa hari bulan? 3 Oktober. 3 Oktober sebelum ke selepas 15 hari bulan sebelum. Okey. Jadi apabila sebelum, kontrak Oktober spot month yang currently belum lagi expire. Dia akan expire bila? Dia akan expire pada 15 hari bulan. Okey. Kontrak yang kedua adalah November. Okay. November akan expire padalah 15 November nantilah. Okay. Kontrak yang kita trade adalah bulan yang ketiga. Bulan yang ketiga Disember lah yang kita trade. Siapa yang trade CPO dia tahu ada memang trade bulan yang ketiga, bulan Disember sekarang ni. Sebab apa? Sebab bulan Disember nak expire tu. 15 hari bulan Disember nanti baru expire. Lama lagi nak expire. Jadi kita ada masa. Jadi apabila kita ada masa, volume pun banyak lah orang nak trade dekat bulan Disember lah. Orang tak trade lagi kat bulan Oktober ataupun November ni. Okay. Dan kita disarankan untuk trade bulan yang ketiga lah, of course. Nanti dah lepas 15 hari bulan Oktober ni nanti, Oktober dah expired, no longer ada Oktober. Automatically pada 16 Oktober, bulan yang pertama jadi bulan November. Okay. Bulan November jadi bulan yang pertama. Bulan Disember akan bertukar daripada bulan yang ketiga kepada bulan yang kedua. Okay.
Dan bulan Januari akan bertukar jadi bulan yang ketiga. So kita akan trade bulan Januari pula. So pada 15 hari bulan Oktober ni, boleh lagi nak trade Disember. Tapi dah nak tukar pun, kebanyakan orang akan tukar pada 16 hari bulan lah. 16 hari bulan tu, esoknya orang dah trade Januari 2019. Orang dah tak trade Disember. Sebab apa? Sebab tak apa lah, Januari tu lambat lagi nak expire. 15 hari bulan Januari nanti baru expire. Okay. So, faham eh konsep dia ni. Dia memang kita trade bulan, 3 bulan ke hadapan. Sebab tu dia panggil futures market. Okay. Futures market CPO ni ada 2 sesi. Tak lama waktu trade dia. 10 jam pula. 10.30 pagi buka, tutup pukul 12.30 hari. Okay. Antara pukul 10 sampai pukul 10.30. Kiranya untuk kontrak, Cik Nas tanya, kiranya untuk kontrak bila kita buy before 15 hari bulan, kena clear position ke? Kalau kita trade Disember, tak semestinya kita nak tutup bulan Disember tu, sebab kita masih ada masa. Bulan Disember jadi bulan yang kedua pun sebenarnya boleh. Tapi tak disarankan lah, better kita tutup dan buka ke bulan Januari lah. Sebab orang tak trade futures market ni untuk hold sangat. Kalau nak hold, biasanya orang trade macam sekarang, biasanya orang trade bulan ketiga, tapi yang jenis holdnya tu dah trade bulan Februari, bulan Mac 2019. Sebab dia ada holding period yang lama. Okay. Macam kita biasanya traders. Futures market ni kebanyakannya ramainya traders. So tak hold lama. Take profit, nanti masuk lagi. Take profit, nanti masuk lagi. Okay. Lepas tu, okay. Lepas tu apa nama, sesi pagi ni waktu pre-open dia pukul 10 sampai 10.30 boleh key in order lah. Tapi tak boleh match lah. 10.30 market baru buka, baru dia boleh match. Matching order tu berlaku. Okay. Sesi petang dah tukar daripada pukul 3 ke pukul 6. Sekarang dah tukar daripada pukul 2.30 sampai pukul 6. Jadi kita ada pukul 12.30 sampai 2.30 tu rehat lah. Okay. Sesi petang, pre-open dia pukul 2 sampai 2.30. Pukul 2 sampai 2.30 petang tu kita boleh cancel order, kita boleh key in order dan sebagainya lah. Tapi tak boleh match lagi. 2.30 baru dia match lah. Okay. Untuk spesifikasi penuh boleh lewat link ni. Which is saya rasa, kalau rasa nak tengok lah. Sebab benda yang tak penting bagi kita as a trader, sebab tu banyak info untuk orang yang ada main physical lah, macam company yang ada palm oil. Palm oil business. Sebab dia nyatakan berapa persen palm oil nak hantar delivery, tak boleh rosak dan sebagainya. Apa dia punya grade, apa semua tu semua adalah sekali lah. Sebab tu kita cakap dia ikut kontrak dia standard. Sebab semuanya ditetapkan oleh bursa, rules dia nak ikut. Tapi yang tu tak penting, kita tak perlu tahulah. Okay. Okay, keperluan margin ditetapkan oleh Bursa Malaysia. Alright. Dia berubah dari masa ke semasa. Setakat 20 November 2017, dah lama, margin tak berubah. Selalunya lepas 3 bulan ke, 2 bulan ke, 6 bulan ke lah paling lama pun, akan berubah. Kurang 500 ke, naik 500 ke, macam itulah. Tapi semenjak November 2017, dah hampir setahun, margin untuk CPO maintain 4,500 overnight-nya margin lah. Day trade margin adalah 50% daripada full margin, iaitu 4,500 bagi 2 lah, 2,250. Tetapi syarat dia mesti close on the same day. Okay, mesti close on the same day. You buka position pagi, you mesti close at least belah petang tu, sebelum market tutup pukul 6 petang tu, you kena tutup lah. Kalau nak hold juga boleh. Kalau kata margin ataupun equity ataupun modal kita tinggal 4,000 saja, kena top up lagi 500 lah. Lepas tu hold lah. Satu lot. Tapi kalau kata you nak hold 2 lot, 4,500 kali 2 lah, 9,000 lah. Jangan kurang. Okay. Margin cost kiranya jumlah account kurang daripada maintenance. Jangan lima. Kita tahulah ada margin call. Nak top up ke nak tutup? Kalau masih lagi nak hold position, kena top up lah. Kalau tak nak, boleh tutup position lah. Okay. Sebagai contoh, cara nak kira margin. Sebagai contoh, pelabur A, dia mulakan
pelaburan CBO ni. Ngam-ngam margin dia 4,500. Okay. Dia buat belian satu kontrak CPO dah harga 2,700. Okay. Kita ambil contoh jurang broker 40 ringgit lah. Sama sebenarnya cerita. Rate yang sikit daripada normal lah. Okay. 4,500 adalah margin dia. Jadi margin yang kita gunakan dia ngam-ngam. So, bila dia beli, harga naik kepada 2,750. Beza dia 50 mata. 2,750 tu lah 2,750 mata. 50 kali dengan RM25. Sebab satu point adalah RM25. Kali dengan satu lot. Kalau you masuk 5 lot, kali dengan 5 lot lah. Okay, tolak RM40. Ha, kalau 5 lot, tolak 40 kali 5 lah. Okay. Fees dia tu. Dapatlah untung RM1,210. Bagi akaun anda RM4,500 tadi tambah dengan RM1,210 jadilah RM5,710. Nak withdraw terus pun boleh. Okay. Itu contoh kalah menang lah. Kalau kalah pula, esoknya harga tak naik tapi dia turun. Ha, mungkin dia turun lebih tapi you letak stop loss 20 point. Oh, dia jatuh dari bawah daripada 20 point, you cut the stop loss. So kena lah 20 point kali 25, tolak fees. Rugi RM540. So bagi akaun anda RM4,500 tolak RM540 jadilah RM3,960. Rugi dan juga margin call sebanyak RM540. Kalau anda nak trade lagi anda kena top up lah. Sebab tu orang tak masukkan margin ngam-ngam. Oh margin RM4,500, lepas tu kita pun letak margin betul-betul RM4,500. So margin RM4,500 kita letak RM5,000 ke, RM6,000 ke, RM10,000 ke kan. So kita ada buffer nak trade kat situ. Bukan tak boleh, boleh. Tapi letih lah. Nanti setiap kali kalau ni nak kena top up. Tapi kalau terror tak apa. Dia menang je kan. Tak ada masalah. Lepas tu, kalau dah tinggal 3,960 ni tadi, nak trade juga boleh. Day trade lah. Jangan overnight lah. Maknanya you buat day trade, masuk lagi. Tapi tiba-tiba day trade tu untung pula. 700. Market naik. Maknanya margin anda dah melebihi 4,500 tadi. Boleh kalau nak overnight balik. Sebab margin anda dah melebihi 4,500. Itulah konsep dia. So antara kos-kos urus niaga dia, apa nama, untuk day trade, untuk untuk overnight, chart, ada bursa station, you boleh subscribe. Dah tak berapa relevan. Sekarang orang dah pakai trading view. RSB kita ada, RSB Trade Smart adalah platform untuk saham. Tapi dia boleh tengok chart CPO. Tapi trade, still tak boleh trade dekat Trade Smart lah. Untuk saham dia. Kita ada satu sistem yang canggih. Yang baru, CQG Desktop. Tapi ada termat syarat. GTS Ayers, percuma. Apa nama? NextView, e-signal, cas. Data feed dia mahal. Cikgu korang pakai e-signal lah. Nanti dia bayar RM1,500 sebulan. Itu memang mahal lah. Untuk dia belajar apa semua, test sistem apa semua memang okey lah. Dan untuk chart yang boleh link dengan CQG pula, TradingView, MultiWave, MultiChart. MultiWave dengan MultiChart kalau nak beli lifetime mahal jugalah, dalam RM4,000-RM5,000 juga sebulan, bukan sebulan, lifetime. So bila dah beli tu, chart, segala chart punya update apa semua dia dah dapat lah. Tapi TradingView you kena subscribe. Bayar bulan-bulan lah. Tapi you boleh linkkan dengan CQG. Okay. Dan apabila you dah linkkan dengan CQG, data feed tu you dapat free. Sebab CQG punya data memang dah datang sekali. Tak apa, yang ni kalau tak faham tak apa. Ini kemudian. Sebab mungkin agak pening lah kalau cerita pasal data feed platform ni. Sebab platform feature sebenarnya lagi advance daripada platform equity saham eh. Korang nak tahu. Kos lain masa buat order lah untuk buat analisa. Okay. Okay, saya ulang sekali lagi, penting kita nak trade kontrak bulan yang keberapa, kita trade bulan yang ketiga. Elakkan kontrak bulan yang pertama. Jika ada position tidak ditutup sehingga kontrak expired, physical delivery mesti dilakukan.
Okay. Tetapi biasanya kita akan suruh tutup lah. Ada. Macam kalau RHB, kita akan alert lah. Eh, kena tutup ni. Cuma yang kita risau, salah tekan. Kita selalu cakap, kalau dah tukar bulan, bulan yang lama tu delete. Delete terus daripada kontrak, daripada sistem trading kita lah. Sebab kalau kita tak biasakan delete, tiba-tiba tengah best trade, tersalah tekan. Oh, masuk bulan kedua, okey lagi. Masuk pula bulan pertama. Bulan pertama tu pula esok lusa dah nak expire. Masalah sebab volume dah tak ada. So kalau institutional punya orang nampak, dia mainkan you lah. Nanti dia letak lah. Order, you nak tak nak. Volume tak ada, dia letak harga 100 point jauh. Nak tak nak, you kena take up, you boleh rugi 100 point macam tu. You boleh rugi 50 point macam tu je. So jangan salah tekan. Kalau dah tukar bulan Disember, you dah trade bulan Disember, okay. 16 hari bulan, Oktober, tukar kepada bulan Januari 2019. Delete terus Disember tu. Walaupun Disember tu masih boleh trade, delete terus. Sebab mungkin pada masa tu, Disember tu bulan kedua lagi. Tapi esok you dah masuk Februari, you tinggal lagi Disember tu. Tapi masa orang dah trade Februari, you tertekan pula yang Disember yang dah jadi bulan yang pertama. So tak nak. Kan? Benda ni bukan tak pernah berlaku, pernah berlaku. Saya ada experience beberapa orang. Ianya adalah satu benda yang sukar untuk kita selesaikan lah. So jangan salah tekan. Okay? Jangan salah tekan dan jangan salah kontrak. Kalau boleh, trade lah bulan yang ketiga dan ke atas. Janganlah bulan yang kedua, bulan yang ketiga dan ke bawah. Alright, kalau nak tahu cara paling mudah, tanya FBR je lah. Ni kalau nak tengok kat Bursa Malaysia pun boleh, tengok kat atas tu je lah. Taklah. Okay, sedikit term dalam trading asas. Dalam just market ni. Apa tu breakout? Ya. Okay. Breakout maksud dia macam ni. Ni price dia sideway. Dia main-main dalam ni je. Range dia. Tiba-tiba boom. Ini namanya breakout. Ini breakout. Okay, ataupun dia sideway. Price turun naik kat sini, boom. Ini namanya breakout. Okay. Ataupun price naik, boom, dah boom, dia naik, stay kat sini lagi, dia pergi lagi. Ini pun still breakout. Okay. Apa itu retracement? Retracement atau sama juga dengan pullback. Price tak naik straight macam ni. Price tak turun straight macam ni. Price naik dalam bentuk zigzag. Naik, turun, naik, turun, naik, turun, naik, turun, naik, turun. Yang ini retracement ataupun pullback. Okay. Dia mesti ada. Okay. RRR, risk reward ratio, risk return reward. Tak kisahlah, yang penting ni risk, ni reward atau return. Sekurang-kurang satu nisbah dua. Satu adalah risk, dua adalah return. Jika anda merisikokan RM1, pastikan risiko anda itu untuk mendapatkan RM2. Baru orang kata bijak. Okey. Jika anda merisikokan RM1 untuk dapatkan RM3, anda lagi bijak, lagi baguslah. Tapi sukar untuk dilakukanlah. Okey. Jika anda merisikokan RM1 untuk dapatkan RM10, lagi bijak. Satu nisbah 10. Ini risk return reward. Okey, maksudnya kalau 10, maksudnya satu ni boleh jadi 10 point. Okay, yang ni 10 mungkin boleh jadi 100 point. Okay, yang ni 1 mungkin 10 lah, 10 point dia punya stop loss. 2, 20 point dia punya TP. 1, 10 point stop loss. 3 sama dengan 30 point untuk
target price untuk profit lah. Itu contoh. Tapi sekurang-kurangnya satu di sebuah dua. Lebih tak apa. Satu di sebuah tiga, satu di sebuah empat, satu di sebuah sepuluh sekalipun terpulang lah. Okay. Tapi pastikan kena buat macam ni sebab they would it. Maknanya anda merisikokan stop losses anda, tapi anda memaksimum, anda cuba memaksimumkan anda punya profit. Okay. Jangan pula terbalik. Ada orang dia nak profit sikit je. Kira-kira dah 5 point. Tak kira dah 5 point ke 10 point ke. Okay, profit kan. Sebelah sini risk dia. Risk dia infinity. Kenapa infinity? Sampai margin call. Risk dia. Risk unlimited, profit delimited kan. Ini cara yang salah. Ini money management yang tak betul. Ini tak ada. Tak betul sebab in term of you nak buat dah terbalik daripada sistem yang betul lah, yang logik lah. Tapi kebanyakan orang suka yang ni lah. Saya tengok ni yang bahaya. Kebanyakan orang suka buat ini. Aku nak 5 point je. Tapi aku tak nak letak stop loss. Oh hebat dengar kan punya kan. Tu mungkin lah dapat 2-3 kali kan luck kan. Kali kena waktu trend, stop loss tak ada. Berapa kali lah, katakanlah 10 kali sekalipun anda masuk, anda menang yang ni. Kali kena yang ni, habis semua. Okay, pastikan trade features dengan stop loss. Alright. And then, long buy lah. Short sell lah. Kalau anda tak pasti, just pakai buy and sell je lah. Should be no problem. Sila kembali untuk next webinar esok untuk lebih banyak term dalam trading lah. Yang ni kita masuk, kita share lagi esok, lagi banyak untuk esok. Oh, it's okay je, it's okay, no problem. Nanti boleh review, boleh tengok, boleh the recording. Okay, a little bit about technical chart. Jangan ingat hari ni punya technical analysis and tank, walaupun ianya adalah basic, ianya adalah asas, tetapi asas ni kalau betul-betul anda faham, oh insyaAllah tak payah nak belajar yang lain, sangat pun dah tak apalah. Cuma kalau boleh faham lah, kalau boleh candlestick reversal pattern tu hafal, sebab bila you tahu benda-benda asas ni, InsyaAllah you akan survive bila you jumpa satu sistem yang you rasa comfortable dengan you. You pakai, gabungkan, dia akan meletup-letup lah. Okay. Tapi kalau you suka, ini just a little bit, kalau suka banyak lagi indikator-indikator yang saya sendiri pun tak tahu macam-macam, you boleh rujuk kepada Baby Pitch, boleh Google lah. Ini kita cerita yang basic yang asas yang boleh pakai. Alright, apa itu technical analysis? Apa itu analisa teknikal? Analisa teknikal, alat mengkaji pergerakan pasaran. Okey, dengan menggunakan chart, carta saja. Okey, jenis-jenis chart ni adalah candlestick, bar chart, line chart, point figure. Candlestick saya tak nak cerita, sekejap lagi kita cerita sebab yang ini kita akan fokus. Untuk bar chart, dia ada high, close, open, low. Tetapi dia tak ada badan. Okey, kalau open lagi tinggi daripada close, dia akan jadi warna hitam ataupun warna hijau. Bullish candle lah. So kalau open lagi tinggi dan close rendah, dia akan jadi warna merah ataupun warna hitam. Ini warna putih ataupun warna hijau. Selalunya bullish candle lah warna putih dengan warna hijau. Tapi sebab dia bar, dia lady, dia tak ada ni, dia letak background, dia jadikan ni warna hitam lah. Okay, kalau kata candle tu merah dengan hitam adalah bearish candle lah. Biasanya open tinggi, close rendah. Alright. Manakala line chart pula dia satu line saja sebab dia ambil closing price saja. So dia jadilah satu titik-titik, dia gabungkan jadi line je lah. Sebab dia tak ada open, tak ada high, tak ada low. Okay, point and figures pula, kalau price naik dia XXX, kalau price turun dia OOO. Itulah. Saya pun tak tahu, yang ni tak pernah pakai pun. Okay.
Alright, for candlestick nanti kita go back balik. Support and resistance. So, para sokongan dan para sarangan. Boleh dikenal please semasa pasaran sedang bergerak mengikut jangka masa yang digunakan lah. Time ikut time frame anda lah. So, support. First support sini ya. Eh. Okay, bila price turun, dia bounce at the same area. Bila price turun, dia bounce at the same area. Turun, bounce. Turun, bounce. Okay. Resistant pula. Bila price sampai at the level, dia akan jatuh balik. Sampai je level yang sama, jatuh balik. Sampai level yang sama, jatuh balik. Lagi banyak dia touch this resistant or support level, lagi strong support level dengan resistant level itu. But if dia break, pecah, lagi strong dia punya pergi. Ya. Lagi mantap. Lah. Okay. So, support menjadi resistant apabila harga pasaran telah pecah, breakdown, turun ke bawah. Okay. First, dia ni support. Price turun, dindong, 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 tak pecah. Boom, pecah. Breakout lah. Think breakout. So, dia naik balik. Bounce, bounce, bounce. Level yang sama, level yang sama yang jadi support before dah jadi resistant level. Dia kuat. Support become resistant. So, orang panggil ni SBR. SBR. Support become resistant. Okay. The other way around, terbalik. Apabila resistance, dia touch, dia patah balik, dia touch, patah balik, dia touch, patah balik, touch, patah balik. So, lepas tu, dia break. Breakout on ni. Ni breakout. Lepas tu, oh, doik, doik. Dia jatuh balik. Dia duk maintain kat atas ni. So, this level yang sama. Level yang sama. It could be a support pula. Okay, this one, a resistance become support. So kita panggil RBS level. Resistance become support. Okay. Ini kena guna dengan support resistance lah. Dia still strong dekat level yang sama. So, cara yang lain untuk kena pasti support dan resistance ni. Yang pertama macam saya cakap tadi, harga yang berulang. Lagi banyak dia kena, lagi kuat paras support and resistance. Cara yang kedua, you boleh gunakan Fibonacci retracement. Sejuk, sejuk. Hah? Tak, tak boleh, tak ada. Tahulah. Lepas tu, dia gunakan trend line, moving average. Okay. So, kita go through yang pertama. Okay. Tengok eh. Dia touch. Touch. Almost touch. Touch. Support eh. Support pula. Ni resistant level eh. 4 kali touch. Breakout berlaku. Breakout berlaku. Lepas tu dia jadi apa? Dia jadi support balik. Level yang sama. Respect this level. Okay. Sama je ni support. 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 Ni dia dah break sikit. Dia masih lagi pantul balik. Dia support. Level tu juga nanti jadi resistant, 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 resistant. Okay. Dia nak ambil macam ni pun boleh. Untuk trend line. Ni also support. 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 Tak kena. Kena sepatutnya tapi sebab saya garis ingat. So. Also. Boleh act as a support. Kita ambil level ni pun boleh. Okay, resistant. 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 Ini trend line lah. Ini kalau you gabungkan dengan trend line lah. Ya, ni support. Support. Dia main dekat level. So, you nak garis cara nak remark support resistant tu, tengok sebelah kiri anda. Kalau level tu, contohlah ni kan.
dah tengok kan, eh ni resistant ke? Okay. Tengok sama je paras ni kan. So pergi tengok kat sebelah, eh ya lah, sebab dulu dia pernah jadi support. Dia pernah jadi support level. So support ni juga dia boleh jadi resistant. Okay, sama juga paras ni, eh ni kuat ke ni resistant ni? Right, dah break. Nah. Okay, sekarang dia boleh jadi support. So dia kena gariskan. Katakanlah ni belum ada. So dia dah tahu dia dah boleh agak. Nak lepas paras ni, mesti susah sebab ini resistant 4 kali. So macam tu lah cara you tengok support resistant, you draw support resistant. Always look to the left. Okay. Dan satu cara yang paling mudah juga nak lukis support resistant. Apabila you nampak candle terlalu banyak dengan eko-eko dia dan sebagainya. So kadang-kadang you rasa mungkin confused sikit. Nak ambil kat mana support ni? Nak ambil kat eko ke? Kat kepala dia ke? Ha, tengok yang mana paling banyak kena touch. Ataupun you sistem trading platform sekarang dah terlalu canggih. You tukar je kepada line chart, dia akan jadi satu line je. Ha, so kalau kata support tu pun, kata kalau candle banyak-banyak bersusun kan. So you tengok dekat cucu-cucu line tu je lah. So you, lepas you dah garis-garis tu semua, you tukar balik kepada candlestick. So you akan nampak you punya support and resistance is very precise. Okay. Yang kedua, you boleh gunakan cara Fibonacci. Fibonacci retracement eh. Jangan risau yang mana yang masih baru tu macam, eh macam mana aku nak kes Fibonacci ni. Okay, Fibonacci ni dia dah ada dalam trading platform kita. Just pilih dan apply. Tarik daripada bawah ke atas ataupun atas ke bawah. Untuk uptrend, kita tarik daripada bawah ke atas. Dari satu level ke satu level lah. Contohnya anda anggap sebelah kanan ni belum berlaku. Okay, belum berlaku. Anda tarik low, high. So dia akan keluar level-level dia. Ni adalah level-level Fibonacci lah. Saya send kau semua. Okay, you nak tahu dia retrace kat mana, tengoklah. Sebenarnya boleh kena combinekan dengan candle reversal. Everything semua benda ni semua nanti you kena combinekan dengan candle reversal. Nanti you tengok candle reversal macam mana. Ada ke tak? Okay, so at this level you tahu dia boleh react lebih kurang dekat retrace dekat level 38.2%. Okay. Ada candle reversal tak? Ada candle reversal. So boleh buy lah dan stop loss letak bawah tu je lah. Kalau tak ada candle reversal tak boleh. Sebab it could be retrace to this level pula. You tak tahu. So you boleh anggap kalau ada candle reversal tu, at this level also boleh become support. Okay. Fibonacci retracement tu sendiri boleh jadi. Okay. Okay, katakanlah dah ada ni, dah ada low ni. So you tarik pula daripada sini. Ni dah ada high. Tarik pula sampai sini. So anggap yang berlaku sebelah kanan ni belum ada lagi. So you tarik daripada sini ke sini. So dia akan keluarlah label-label yang baru. So you nampak dia retrace kat mana? Dekat label 1.8%. Dia support resistance. Lepas tu dia juga respect dekat label 50%. Tengok. 50%, 50%, 50%. So Fibonacci juga boleh main. Boleh act as a support. Fibonacci retracement level boleh act as a support or resistant level. And then you boleh juga menggunakan moving average sebagai support and resistant. Sekejap ya, minum sikit. Okay. Sekejap eh. Okay. Okay, sebagai contoh yang ni,
moving average buat support resistance pula. Moving average ada banyak lah. Nanti you kena apply kan, ikut yang mana yang you rasa comfortable, yang mana you rasa dia respect price. Dengan different-different time frame could be different use of moving average. Macam nanti Cikgu Afi akan ajar what is the best moving average yang you akan guna lah. A combination of two or three moving average untuk you trade nanti. Macam dalam case ni, saya menggunakan 200 exponential moving average apply di 60 minit FCPO time frame. Okay. Moving average, pastulah bawah daripada moving average kita consider as a downtrend. Atas daripada moving average kita consider uptrend. Dan dia boleh act as a support and resistance. Okay, level support. Level support. Break. Jadi apa? Jadi resistance. Ini pun boleh cakap support become resistance. All the way down. Di atas ni resistance lagi. Break. Breakthrough. Jadi support. Jadi support. Jadi support. Jadi support. Okay. So nampak eh. Of course a good combination dengan moving. Dengan moving dengan candlestick reversal tu akan membantu you. You tengok eh, kalau price turun dengan laju ke tak laju ke dan sebagainya. Sekejap aku berapa eh. Oh 10.5 patutlah. Sekejap eh. Izinkan saya sekejap untuk menengok sesuatu. Sebab 10.5 ada news untuk crude oil. Saya tengok kat screen saya satu lagi eh. Cool, tu dia. Tu dia. Tu dia, crude oil. Terjun. Which news? 7527. 7527. 7527. 442. Nyaman lah. Masa lah. Dah tutup dulu. Oh dia ni. Gas ni. Wah, terbaik. Oh, terbaik. Okay, okay lah. Dah lah. Okay, stop. Pergi dekat. Apa dia cakap? Right, sorry eh. Gangguan sikit. Minta maaf. Sebab saya kena tengok. Okay. Itulah dia. Yang untuk moving average sebagai support and resistance. So, kombinasi of good. You boleh try tengok. Level tu respect ke tak. Dan lagi satu, bila katakanlah dia jatuh. Katakanlah price jatuh. Okay, price jatuh ni. Nak pergi ke moving average. Dia tu kat sini. You kena tengok dekat sini, dekat level ni, ada tak candlestick reversal. Kalau ada candlestick reversal, maknanya dia nak reverse naik balik. Ya? Dan you boleh entry dekat level yang sini dengan stop loss yang kecil di bawah sini saja. Kalau jadi, jadilah. You punya return besar. You punya reward besar. You punya risk kecil. So of course kalau tak jadi dia akan tembus. Kena you cut kat sini. Tak apalah. Cari next entry. Okay. Kat sini mungkin jadi. Kat sini mungkin jadi. Kat sini mungkin tak jadi. Okay. Macam case ni mungkin. Okay. Dia jatuh. Ada tak candlestick reversal? Tak ada pun sebenarnya. Tapi katakanlah you tertipu dengan satu candle hijau ni. Stop loss di bawah ni. Kena lah. Kena stop loss. Risk you sikit je. Cara ni je. Tak jadi tak apa lah. Okay. Kalau kata kat sini pula you masuk sell balik. Stop loss atas ni je. Tapi candlestick reversal pattern tu penting. You kena tengok. Ada message siap. Okay.
Tak apa. Alright. Okay, so kita pergi kepada trend. Konsep asas trend terbentuk dalam chart. Bergerak secara menaik, menurun dan ke sisi. Okay, trend ada tiga je. Trend ada tiga sahaja. Naik, of course naik tak naik macam ni, ada naik dalam bentuk zigzag lah. Turun dan sideways, flat. Okay, uptrend yang terbaik bergerak secara 45 darjah. Ambil tengah-tengah. Yes. 45 degree. It's a very healthy uptrend lah kalau 45 degree. You boleh masuk masa dia retracement. Kalau very steep uptrend, dia naik dalam macam ni, dalam keadaan macam ni, bahaya sikit lah. Boleh masuk juga tapi anytime dia boleh flush. You ada stop loss, okay lah. You trade with the stop loss, it should be okay juga. Still okay. Tapi ada orang yang tak ada stop loss, memang dia jadi bahaya lah. Sangat-sangat bahaya. Okay? So, trend ada tiga arah. Uptrend, downtrend, sideway. Macam mana nak kenal pasti sideway? Of course, high dengan low lebih kurang sama je lah. Level 2 je naik turun dia. Okay. Macam mana nak kenal pasti uptrend? Uptrend, selagi high yang ni lebih tinggi daripada high ni. High yang ni lebih tinggi daripada high ni. High ni lebih tinggi daripada high ni. Dia uptrend. Low ni lebih tinggi daripada low ni. Low ni lebih tinggi daripada low ni. Dia uptrend. Okay. Downtrend pula terbalik je. Selagi low ni lebih tinggi daripada low ni. Low ni lebih rendah lah. Lower low ni lebih rendah daripada yang ni. Dia downtrend. Macam tu je. Pasti. You kena tahu you punya market structure. This one is very simple punya market structure. Tapi kalau you pergi betul-betul nanti dah belajar adik kelas how you draw market structures macam dulu punya WR punya apa student, oh memang pening lah nak lukis market structure saja pun kadang makan masa lah sebab you kena lukis candle by candle, very tough dia punya ni lah. I tak tahu Wafi buat ke tak lagi yang tu untuk ada orang check journal tu, tapi kalau ada you better be prepared lah nanti masa dia ajar market structure tu kena faham betul-betul. Kalau tak faham memang tanya. Kalau tak, you takkan, you susah nak faham, you susah nak determine trend nanti. Macam ni, of course, a very simple trend je. Kalau nak tengok memang tak susah. Tapi kalau yang candle by candle tu susah. You nak tengok dengan teliti. Okay. Final quotes is, trend is your friend except at the end when it bends. Of course, kalau kata you nak trade, you mesti go with the trend. Kalau kata you nak lawan trend, you mesti kena ambil sikit je profit. Kalau you ambil banyak, you can kena trap lah. Tapi of course, follow trend, pastikan ada stop loss, money management yang betul, should be okay. Okay, major trend. Tengok ni, ini too steep eh, bukan 50% eh. Dia jatuh laju. 45 degree. 45 degree, tengok ada peluang untuk you masuk entry dekat trend line tu. Okay, nampak eh. Trend line also boleh jadi support and resistance. Support juga ni, ni kira consider support juga ni. Tapi dalam bentuk trend line. Okay, ni dah break. Ni dah break, dia datang balik kat trend line eh. Ini breakout lah, ni consider breakout juga. So, dia datang balik dekat belakang resistance. Apa, apakah tanda ini? Ni support become resistance juga ah. Ni resistance dia. Sama je dia apply dalam keadaan horizon, dalam keadaan horizontal ataupun trend line lah, saya ingat. Okay. Ini short term trend, lebih kurang sama je, lebih kurang dia punya lukis. Contoh dia. Okay, support dia, resistance dia. Okay, kita balik kepada candlestick. Alright. Candlestick, dia ada body. Okay. Apa shadow? Apa shadow ni high of the day. Kalau candlestick ni candle time frame daily, of course yang ni adalah high for the daily lah. Low ni adalah low for the day lah.
Yang ni pun sama, yang ni pun sama. Okay. Jika open lagi rendah daripada closing, okay, open rendah, close tinggi, hijau ataupun putih. Open tinggi, close rendah, candle bearish, merah ataupun hitam. Okay. Kita panggil lower shadow. Apa shadow? Lower tu adalah dia sampai to that level for the day. Lepas tu dia bounce break, dia close kat tempat lain lah. So jadilah bentuk macam tu. Untuk sekejap eh. Untuk candlestick, kalau kata ini adalah candle 1 hours, low tu adalah low for the hours lah, bukan low for the days. Jangan salah faham eh. Tadi ada banyak time frame. Okay. Universal candle pattern yang you kena hafal, you kena ingat. Bullish reversal, bearish reversal. Dia ada pair, and then nama it could be different to certain people but the same. Beza dari segi nama tapi it's actually the same punya pattern ataupun candle. Kadang-kadang orang gaduh, ini bukan bullish outside bar, ini bullish grafik, ini mori buzu, padahal benda sama. Ini bullish inside bar, ini bullish syarami lah, padahal benda sama. Ini hammer, ini pimba, ini bullish pimba. Padahal benda yang sama. So saya separatekan semua nama yang saya tahulah. Yang tak tahu, tidak tahulah. Mungkin double top bar, ada orang panggil double top spinning bar ke apa ke, saya pun tak tahu kan. So yang penting you kena ingat adalah pattern, bentuk candle tu. Nama tak penting sangat. Because janji you faham. Okay. So kita pergi yang pertama. Ini kalau boleh cuba-cuba hafal lah. Bukan cubalah, mesti hafal. Kalau tak, sebab ini penting. Okay, pimba ataupun bullish pimba ataupun hammer. Kaki di bawah lebih panjang dari dari badan sebanyak dua kali. Sesuai digunakan bila trend kuat. Sesuai digunakan bila trend kuat. Maknanya kita gunakan ikut trend. Okay, tidak sesuai untuk counter trend. Jangan guna ikut counter trend. Maknanya trend bearish tapi jumpa pimba nak masuk, tak boleh lah. Dia kena ikut trend. Okay, ni dua kali ya. Okay, candle dua kali daripada kepala dia dah boleh accept rasa pimba. Right, lepas tu bearish pimba ataupun orang kata shooting star. Right, bearish pimba ataupun shooting star. Sama juga dua kali. Okay, ini biasa kalau you jumpa dekat level-level resistant punya area, so you know what to do lah. This is a candle reversal lah. So, it could be going down lah. Okay. Bullish outside bar ataupun bullish engulfing ataupun morobuzu. Okay, dia punya pattern. Candle kanan menutupi candle kiri, okay? Candle kanan menutupi candle kiri. Okay, high, low dia tutup candle kiri. Candle kiri ni tak boleh lebih. Walau lebih jenis ke tak boleh. Dia mesti tutup. Okay, dan tengok for the color lah. Color putih atau color hijau dan bullish candle lah, reversal untuk bullish candle. The other way around, bearish outside bar ataupun bearish engulfing lah. Dia tak panggil morobuzu lah. Okay. Kita tengok dia punya konsep sama, candle kanan menutupi sebelah kiri. Okay, side bar ataupun bearish outside bar. So it's going down. Inside bar ataupun harami. Ataupun harami meaning the perempuan mengandung. It consists of two different candles. Satu besar, satu kecil. Satu macam mak, satu macam anak yang dikandungkan. Tak kira, color tak kira. Kalau apa pun dia, yang ni every candle ni semua, yang ni ke, yang ni ke, yang ni ke ni semua harami. Okay, kedudukan dia pun tak kisah.
Wah, Rabi. Nampak tak dia macam ibu yang tengah mengandungkan anak. Macam itulah. Okay, Harami, dia punya sifat dia, Harami terbentuk dari dua candle. Candle pertama, badan dia mesti besar. Candle kedua, body dia mesti kecil. Dan benar-benar diliputi oleh candle pertama. Sifat bullish atau bearish inside bar ditentukan oleh Wonder Mother Bar ataupun candle sebelah kiri. Okay. Candle sebelah kiri. Okay, ni Mother Bar dia lah. Inside bar dia lah. Warna hijau selalunya untuk bullish. Benda-benda ni semua bukan 100% eh. Sebab banyak juga saya jumpa yang apabila ini candle merah, dia inside bar tapi dia break ke atas, dia bullish. Dia breakout daripada atas ni. Tapi saya tanya Wafi, Wafi cakap macam tu lah. Ikut color mother bar. So kalau ikutkan, ini adalah bullish. Apa ni lah. Bullish reversal lah. Just jaga-jaga kalau dia break ke bawah, jangan ingat benda ni perfect. 100% tak. Jijanya hanya adalah probability. Sebab tu kena combine dengan support resistance ke Fibonacci ke macam tadi. Apa moving average ke. Dia lagi strong lah. Okay, bearish inside bar ataupun bearish harami ya. Sama juga candle kiri menutupi candle sebelah kanan. Jangan tersalah dengan outside bar ya. Outside bar dia candle kanan yang besar. Inside candle kiri yang besar. So yang ni mother candle warna merah. So bearish candle lah. Kan dia nak ke bawah. Morningstar terdiri daripada 3 candle. Jika ada gap, dia jenis kuat. Jika tak ada gap, tetap boleh digunakan. Okay. Candle pertama dia bearish. Candle kedua dia dah exhausted. Dah lemah. Lepas tu dia naik balik. Lawan balik candle yang pertama more than 50%. So you tahu Morningstar, you nak ingat senang je. Matahari terbit. Matahari terbit di waktu pagi. Matahari naik. So pakai nak naik lah. Boleh punya bullish lah. Bullish signs. So lawan dia adalah evening star. Matahari terbenam. Matahari dah nak nak terbenam, jadi evening star. Okay, sunset lah, betul lah sunset. Matahari naik apa? Dalam bahasa Inggeris sunrise. Okay, sunset, matahari terbenam, betul lah. Lepas tu sama juga konsep dia. First dia candle kuat, strong, buy. Lepas tu exhausted. Lepas tu the other candle dah fight balik the strong buy. Dia jadi evening star. Dia tetap kalau ada gap tu dia kuat, dia lebih strong. Tak ada gap boleh, tapi dia kurang kuat. Double bottom bar, kaki dia mesti sama. Okay, mesti selari. Dan biasanya candle yang kedua ni dia mesti melepasi candle yang pertama ni, badan dia. So dia ikut mother bar. Mana apa? Bullish lah. Okay, kaki mesti selari. Dan double top bar. Double top bar pun sama konsep, kaki selari. Okay, the other candle mesti melepasi the high of this. Huh? Okay, lepas tu tengok mother candle dia punya colour. So it's a bearish signal. Tunjukkan harga nak. Oh. Okay. Tu dia candlestick. Kalau boleh hafal candlestick tadi tu. Tak banyak pun boleh hafal lah. Nah, kalau orang dah biasa tengok candle, mungkin insyaAllah dia dah boleh tu ingat lah. Okay, moving average. Konsep lah, sedikit konsep. Apa benda tu moving average? Sebab nanti you akan gunakan moving average once of indicator you dengan Wafi, nanti dia akan bagi tahulah yang terbaik mana. Okay, kita ambil closing price. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Beberapa hari. So apabila kita cakap kita nak apply 5 MA, 5 moving average, 5 hari moving average. Moving average ni consists of average punya closing price lah. So dia ambil 5 hari yang pertama, 11 sampai 15, ditambah, dibahagi 5, dapatlah 13. Jadilah satu poin, satu titik. 5 hari yang kedua pula, moving average masih 5. So dia ambil 5 hari pula yang seterusnya. Bahagi dengan 5, dapatlah 14. Dapatlah satu titik. Terusnya ambil
13 sampai 17 bagi 5 dapatlah satu titik lagi. So digariskan jadilah moving average. Okay. So itulah moving average. Kelebihan moving average bila market trending. Bila market trending sangat bagus moving average. Kalau market tak trending, sideways memang tak best. Sebab you akan terkena sikit-sikit-sikit. Bila market trending, you akan tapau late lah. Everything dia akan ikut trend. Siapa yang trend trader akan sangat suka dengan moving average lah. Okay, cara nak kenal pasti trend macam yang saya tunjuk sebelum ni. Above daripada moving average tu is considered uptrend. Bawah dia kita consider downtrend. It can act as a support and resistance. Cara nak guna, beli di atas line moving average. Jual di bawah line moving average. Itu cara dia. Okay. Gambar ni apa dia? You tengok. Seorang ni tak dapat ikan. Dia pakai macam-macam teknik. Seorang ni dia pakai satu teknik yang dia comfortable. Dia dah selesa. Dia dah tahu dah kelebihan dan kekurangan teknik dia. Sebab tak ada teknik yang 100%, there's no holy grail. Setiap teknik mesti ada kelebihan, mesti ada kekurangan. So, dengan teknik tu dia boleh dapat ikan yang banyak. Slowly and steady. Okay. Okay, tu saja untuk webinar hari ni. Kalau ada persoalan, demi persoalan, boleh tanya. Nak tanya dekat Zoom ni, tanya sekarang pun boleh, nak tanya dekat Telegram nanti pun boleh, nak tanya after tengok sekali lagi recording, tengok lagi sekali slide, lepas tu pun boleh, terpulang. I'm always available, tetapi kalau lambat reply tu, maknanya belah malam tu mungkin saya dah tidur. Itu saja. Macam mana Mr. Cheng, Mr. Iskandar, Mr. Nas, Mr. Rahman, Mr. Yasir, Mr. Azhar? Boleh tak faham agak yang all these basics punya things? Ya, Cik Iskandar. Okay, Mr. Cheng. Volume tengok tak? Dalam futures market, volume kita tak tengok sangat. Equity memang tengok lah. Sebab volume tu consists of sell dengan buy. So you tak tahu orang yang sell tu adakah dia punya entry ataupun dia punya TP, dia punya profit, taking profit. This goes both way to waste market. So jaranglah orang tengok volume. Untuk tahu trend sama ada up atau down, kita based on time frame apa? Normally of course lah, daily lah, Cik Nas. Daily punya time, daily punya trend mesti kena tengok, mesti kena tengok. Tapi of course sebenarnya kalau dalam trading ni, you trade time frame yang lebih besar lagi bagus, sebab noise dia tak banyak. Kalau you ambil 5 minit punya candle dengan 1 hour punya candle, 5 minit tu apa yang berlaku dalam 5 minit tu mungkin adalah disebabkan noise. Ada mungkin ada orang disilap, mistake. Mungkin ada orang ni dia masuk 50 point tapi dia masuk tu adalah, dia masuk 50 lot tapi mungkin dia masuk tu adalah pertama kali. Dia pun tak tahu apa yang dia buat. So itulah noise yang dia cakap. Tapi dalam 1 hours, apa yang berlaku dalam 1 hours tu lebih reliable sebab banyaknya trading activities, ramainya participate dalam 1 hour. Apatah lagi daily. Daily dia punya candle tu lebih solid lah. Maknanya apa yang berlaku dalam masa satu hari. Market force and everything semua ada dalam daily. Oh, siapa yang boleh pakai time frame yang besar, better pakai time frame yang lebih besar lagi bagus. Cuma of course lah, orang nak pakai time frame yang besar ni, stock loss pun besar, margin kena besar. That's why untuk determine trend, orang tengok time frame yang besar dan dia akan pergi kepada time frame yang kecil untuk entry lah. Dan tu lah cara dia. Okay, tak? Ada soalan tak? Lagi? Kalau tak ada, kita sambung esok. Yang lain, esok tu kena pakai apa? Esok tak ada apa sangat lah. Just pasal nak kenalkan platform.
tahu sikit pun pasal order type. Kalau dia pakai platform canggih, order type tu dah jadi mudah lah sebenarnya. Dulu susah sikit lah pakai JTrader. Kalau RSP features account, berapa fees dia ya? Okay, Cik Nas tanya dulu. Untuk kalau kena hold overnight, brokerage fees jadi harga lain. Ya, selalunya overnight punya fees lagi mahal sikit daripada day trade. Sebab overnight ni jarang-jarang orang buat, day trade selalu. Dan of course day trade lagi murah lah. Kebanyakan brokerage 1 point sebenarnya boleh cover semua untuk futures lah. Apatah lagi kalau you trade banyak lot, yang tu lagi dapat banyak discount. Standard price, macam kalau Cik Iskandar tanya, standard kalau standard market 20, maknanya 10 in 10 out untuk day trade, dan untuk overnight biasanya 15 in 15 out, itu kira standard. Dan you boleh dapat lebih murah dan discount jika anda ada banyak lot lah untuk trade dan aktif lah, macam tu lah. Macam mana nak cakap lagi, untuk 1 point sebenarnya kalau day trade tu, you dah boleh cover lah dalam RM20 tu. Break even you 1 point, bukan break even lagi, 1 point kalau day trade tu you dapat lagi RM5. Macam tu lah betapa CPO lagi better lah. Kalau Cik Iskandar biasa main forex, kadang-kadang 2-3 pips tu kira consider murah. Tapi ada juga time volatile dia jadi 5-6 pips ke. Susah lah dapat 1 pip, 1 point untuk sekali dengan profit kan. So CPO ada. Ada apa-apa soalan lagi? Kan based on yang diceritakan macam ada banyak benda yang kita nak tengok, boleh terjadi ke kes? Boleh terjadi kes ke? Kan based on yang diceritakan macam ada banyak benda kita nak tengok. Banyak benda yang kita nak tengok tu boleh terjadi kes tu, aku tak faham Cik Nas. Boleh turun explain tak soalan tu? Bila ada opposite view, contoh tengok indicator dia cakap sell, dia cakap buy. Oh, okay. Tak apa. Soalan tu tak apa, cuma mungkin daripada views anda tu kita tak nampak. Maksudnya ada indicator cakap sell, ada indicator cakap buy. Kalau macam itu tak cukup strong lah. Jangan masuk. Evidence dia tak banyak. Katakanlah you pakai 3 indicator, you jenis indicator guy, you pakai MACD, you pakai RSI, you pakai stochastic, mungkin mungkin ataupun you pakai RSI, MACD dan moving average. Moving average cakap buy, tapi MACD dengan RSI cakap tak buy, masih lagi sell. So jangan masuk, macam itulah konsep dia. So pastikan kalau you pakai 3 punya sistem, pastikan dia at least 2 lawan 1 lah, 2 go buy, 1 je sell, boleh lah. Normally macam gitulah yang kita gunakan, macam consensus kan. Tapi indicator ni kalau banyak-banyak pun tak best juga. Problem juga, indicator lagi satu dia banyak lagging. So that's why macam kalau P nanti dia akan ajar banyak pakai, ada juga indicator kalau nak pakai, tapi lebih kepada moving average tu biasa. Okay.
dan market price lah, candlestick, market structure, benda-benda macam tu lah. Ada masalah, ada tak soalan lain? 11. Okay, kalau dah tak ada soalan, kejap lagi tunggu dalam Telegram, saya akan bagi slide yang ni, dan saya akan bagi juga apa nama, dan saya akan bagi juga recording webinar, tapi recording lambat sikit sebab saya nak kena convert dulu dan masuk upload dulu. Okay, jadi terima kasih kepada semua yang hadir pada hari ini. Diharap semua dapat hadir lagi pada hari esok untuk kita berjumpa for the next, boleh-boleh slide ni saya bagi juga for the next apa, selamat malam, thank you very much.